not escape the massacre, as they are often prized for their delectable fins and liver oils, often used as fuel. Jerome Sand Tiger. Di Aquaria terdapat Jerome Sand Tiger. Ma non dimangia questi pesci qua. Ukuran sebanyak 10 kaki panjang. Jerome Sand Tiger juga dikenali sebagai Grainer dan Ragged Tooth Shark. Ia boleh dijumpai di semua lautan bersuhu sederhana, kecuali di Timur Pasifik. Jerome Sand Tiger merupakan satu-satunya jerung yang boleh menelan dan menyimpan udara di dalam perutnya untuk memastikan ia sentiasa terapung. Ia hanya memberikan 2 ekor anak daripada sejumlah besar telur yang dihasilkan, di mana setiap anak jerung berukuran 3 kaki panjang. Memandangkan jerung meruskan ikan pelagic, ia mampu berenang jauh ke laut lepas. Jerome Sand Tiger berenang dengan mulut terbuka sambil memperagakan 3 deretan gigi yang tajam di rahang atas dan rahang bawah. Walaupun ia kelihatan ganas, Jerome Sand Tiger sebenarnya jarang menyerang manusia kecuali apabila merasa terancam. Jerome Sand Tiger merupakan mangsa eksploitasi.